Hai, Assalamualaikum. So, hari ni aku nak share dengan korang resipi kari ikan bawal yang simple, senang and aku pun baru first time buat. So, jangan kecam aku, okay? Let's get started. Barang yang diperlukan adalah buah keras yang dah diketuk, bawang putih, halia, daun kari dan juga bawang merah. Okay, untuk sayur ni korang campak je lah sayur apa korang nak. And then santan aku pakai santan kotak je. Lepas tu serbuk kari ikan babas. Dan kita perlukan ikan dan kaki ayam sekali. Okey, panaskan minyak. Lepas tu korang tumis je barang-barang yang korang dah iris tadi. Lagi nice kalau korang ada herba campur. Tumis sampai naik bau. Tapi aku tak ada herba campur. Bila dah naik bau, korang masukkan serbuk kari tadi. Tumis sampai pecah minyak. Jangan sampai hangit tau. Lepas tu masukkan air. Once korang dah masukkan air, lepas tu bolehlah korang masukkan sayur. But wait, actually terong tu boleh masukkan lambat-lambat sikit. And then masukkan ikan. Okey, bila dah masukkan ikan, kenapa macam kurang air je? Okey, lepas tu tunggu and then masukkan santan. Bila dah nak angkat tu, lepas dah masukkan santan, tunggu dia mengelegak. Lepas tu masukkanlah serbuk perasa. Tada! Dah siap! So, memang resipi ni sangat-sangat simple dan senang. So, selamat mencuba. Kalau korang suka, bolehlah follow aku dekat FB, IG, Twitter, Amiza Yusuf Mimi. Bye!